Okay, hari ni 30 days challenge. Kak nak sambung dengan nak masak rendang. Tapi rendang kerang. Oh, kerang mana kerang? Kerang, rendang kerang, ada bubur cili padi dan juga kacang panjang. Oh. Senang aja, simple aja. Bahan-bahan ni tak banyak sangat pun. Simple ya? Sebab kerang tu kita dah beli dah set kopek. Okay. Okay, so kita boleh mulakan sekarang. Okay, let's go. Yang belum mula, kita kena kisar bahan-bahan dia. Bahan-bahan dia. Kak Ayah senang je. Bahan Kak Ayah bawang dengan halia je. Okey, kita kena potong kasar-kasar dulu. Nanti kita akan kisar. Oh, kalau ikut Kak Ayah punya style kat kampung, tak boleh kisar. Semua kena potong tapi... Siris-siris je. Kadang-kadang tu kita menderhaka lah juga. Tapi yelah... Tapi ini ini similar macam Negeri Sembilan punya. Kisar kan? Sebab ada cili padi. So kita kena kisar bawang, halia dan juga cili padi lah. Kalau boleh cili padi yang kecil-kecil tu. Okay, so kita kisar cili dulu ya. Okey. Kita dah kisar, bawang kisar. Lepas tu kita panaskan minyak. Kita guna minyak sikit nak tumis. Dan dia kita ketukkan serai. Okay. Kita guna banyak serai. Tak payah blend ke, potong ke. Anita ada part of kat Negeri Sembilan memang dia pakai serai ketuk je. Oh, pakai serai dulu? Terbasuk pula. So kita tunggu dia keluar bau wangi serai tu. Dah keluar dah pun, so kita masukkan lah bahan-bahan kita tu. Tengok hijau. Memang kena dia berbau. Memang terbatuk lah. Terang bau dah lah. So kita tunggu dia hilang air dia. Kak Ayah nak masuk sikit je cili bo sebab kat rumah ni kau makan pedas. Kalau tak nak rasa kan? Okey. Okey, dah macam ni. Tengok bau tadi yang bagi kita batuk tadi pun dah hilang. Tengok minyak dah pun dah naik atas sikit. Dah colour pun tukar sikit. Dah ada tukar colour. Lepas tu air dia pun dah macam kering. Kita masukkan asam keping. Kau masuk asam keping dulu. Okey. Ayam sedapnya bau. Kemudian masak rendang ni dia kena banyak dia punya bahan-bahan dia. Kalau nak pakai telur apa telur pula, bawang sikit tak payah masak rendang. Dan santan pula kena banyak. Jadi kita masukkan santan. Kita biarkan dia mendidih begitu masuk kerang. Dah ada colour kan? Oh, kita nak bagi dia masuk ni mendidih ya. Masa dah stage ni kita dah rasa seronok dah macam menjadi rendang. Dah ada colour, okey? Tapi Kak Ayah masuk tadi masuk cili bo, kalau nak hijau betul-betul tak payah masuk. Oh. Okey, so kita biarkan dia sekejap. Dalam 5 minit sebab takut nanti cepat sangat masuk kerang nanti hancur. Okey. Okey, tunggu sekejap ya. Okey, dah pekat macam ni. Dah naik minyak sikit. Kita boleh masukkan kerang. Dulu kita raya aroma mentua Kak Ayah mesti masak rendang kerang. Kalau raya. Tapi dia pakai kerang. Kena buka tu lah. Kena buka sendiri. Ya Allah. Apa hari sebelum raya kena duduk mengajak. Dia tak nak beli rendang kerang yang macam dah siap kopek tu. Dan dia tak ada taruh kacang panjang kan? Tak ada. Mata dah rendang. Dia rendang betul-betul lah. Rendang macam kita buat rendang ayam tu. Kita masukkan garam. Gula. Masuk gula sikit. Tambah rasa. Kacau. Sekarang ni dia cepat masak ke saya? Cepat lah. Dia dah kopik ni kan? Lembut kan? Kita tunggu dia kering. Sekejap lagi, kita masuk kacang panjang. Api tak kuat
Okey, tengok rendang kerang kita dah kering. Belum kering betul-betul. Sebab kita nak masukkan kacang panjang. Jadi kita masukkan semua kacang panjang. Dan kita kacau. Dia nak kering lagi ni bang sebab bila lagi kering minyak ni lagi naik, dia garing. Lagi sedap ya. Oh, lagi sedap. So kita nak. Ya Allah sedap ni Tuhan. Tapi kalau kalau ikut ke hati Kak Yan, Kak Yan suka kacang panjang ni rangup. Tapi sebabkan namanya rendang, dia lembut lah kan. Tunggu sekejap je lagi. Bagi dia kering sikit lagi. Bagi dia kering sikit lagi. Rasa dah okey. Okey, rendang kerang kita dah masak nampaknya. Sedap ni. Tak kering sangat. Tak basah sangat. Sedang elok. Rasa pun sedang elok. Tengok. Kalau kita bubur kacang panjang, dia jadi banyak. So, kacang panjang tu pun ada rasa sesedap. So, ini dia rendang kerang cili padi kacang panjang. Ya, panjang nama dia. Tapi, berbaloi buat. Tak susah mana tak pun. Tak susah mana pun. So, cubalah ya. Nanti kita jumpa lagi. Untuk video challenge, challenge yang lain pula. Okay. Selamat mencuba. Bye.